Ini ibu kita. Di mata ibu, ayah sentiasa berada bersama. Mereka tidak dapat dipisahkan. Dan selepas 60 tahun, ia masih sama sahaja. Bila difikirkan, mereka tidak pernah berpisah. Walau sejauh mana kita inginkan, kita tidak mampu berada di sisi ibu sepanjang masa. Kita bersyukur kerana beliau berazam dan berdikari. Apabila beliau fikir yang beliau boleh lakukannya, beliau akan terus melakukannya. Dan beliau sudah berusia 92 tahun. Tetapi kadangkala perkara yang tidak terduga berlaku. Pada bulan April, beliau telah tergelincir lalu terjatuh dan perlu menjalani satu pembedahan penggantian pinggul. Rasa suka pada waktu itu. Kami menghadapi banyak soalan yang membimbangkan. Adakah ibu akan sembuh? Berapakah kos pembedahan tersebut? Kerana beliau tidak memiliki sebarang insurans swasta. Bagaimana dengan kos hospital? Nasib baik kita mendapat bantuan daripada subsidi pemerintah, MediSave dan MediShield Hayat. Ibu telah dirujuk kepada hospital komuniti sebagai sebahagian daripada pemulihan beliau selepas pembedahan. Jumlah bil telah melebihi $10,000 selepas subsidi pemerintah. MediShield Hayat telah membayar lebih kurang $6,600 dan MediSave telah membayar kebanyakan kos bakinya. Akhirnya, kami membayar lebih kurang $100 secara tunai. Dan buat ibu, beliau hanya perlu memberi tumpuan untuk sembuh supaya beliau dapat kembali berada di sisi ayah semula dan bersama-sama dengan kami semua.